air meletup bersama dengan Hafiz di Jakarta selama 5 hari. Ha, kalau nak tahu yang paling bestnya, Hafiz dapat mempromosikan single terbaru Hafiz iaitu Hanya Ingin Kau Cinta. Interview bersama dengan radio-radio di sini. Yang bestnya, Hafiz dapat bersama dengan Kotak iaitu anniversary concert Kotak yang ke-10 tahun. So kalau nak tahu, jom kita saksikan. Dia tantri daripada Kotak Bell. Sebentar lagi kita akan pergi ke MLC Tower untuk buat interview bersama dengan pihak media di Indonesia. Semua meletup. Itu sahajalah rancangan kita pada hari ini. Tapi apa-apa pun memang best dan semua. Bye.